Selamat malam salam sejahtera isu kapal perang tak siap-siap melibatkan skandal RM9 billion masih menghantui Malaysia. Hari ini satu persoalan yang paling perlu dijawab oleh Najib dan aku rasa dia tak akan jawab sampai kiamat yaitu Najib adakah LCS dirancang untuk bayar hutang projek kapal lain? bekas Menteri Pertahanan Muhammad Sabu dan bekas timbalannya Liu Chin Tong menyoal jika bekas Perdana Menteri Najib Razak merancang dari awal mahu menjadikan projek kapal tempur pesisir LCS untuk membantu membayar hutang lapuk daripada projek kapal peronda generasi baru NGPV yang gagal. Ini berlaku selepas Najib cuba mengaitkan bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dengan berkata bahawa dikaitkan Dr. Mahathir dengan Bosted Naval Sifiat Sendirian Berhad BNS yang terpaksa menggunakan sebahagian daripada pembiayaan LCS untuk membayar hutang lapuk NGPV Lihat Lain yang Najib nak sampaikan hmm, Lain pula yang Najib dapat Najib cuba kaitkan dengan Tun Mahadir dengan harapan dia dapat menjadikan Mahadir sebagai tempat untuk menempiaskan isu ini dan dapat berkongsi masalah dengan Mahadir apa terjadi tak sampai 24 jam daripada mengaitkan isu kapal perang yang tak siap ini dengan Tun Mahadir balik semula kepada Najib persoalan itu yang lebih teruk lagi nampaknya Najib makin melepaskan diri, Najib makin mencuci tangan, makin teruk lagi lah masalah yang dia hadapi, persoalan-persoalan yang dia hadapi. Apakah ini petanda bahawa memang Najib sudah habis idea dan mati akal? Ini berlaku selepas Najib mengaitkan dengan bekas perdana menteri Dr Mahathir Mohamad dengan sebuah syarikat yaitu Bostir Naval Sivian dan sendirian berhad yang terpaksa menggunakan sebahagian daripada pembiayaan LCS untuk membayar hutang lapuk NGPV. Pada tahun 2011, Najib sebagai Perdana Menteri ke-6 meluluskan perolehan 6 LCS dan memberikan kontrak tersebut kepada BNS. Adakah Perdana Menteri ke-6 memang memulakan projek LCS Secara rundingan terus dengan tujuan untuk membayar hutang Lapuk NGPV itu persoalan yang harus dijawab oleh Najib dan aku harap dia jawab sampai dengan segeranya jawapan Najib kepada soalan ini akan membantu kita semua memahami masalah projek LCS kata Muhammad dan Liu pada satu kenyataan hari ini lebih RM6 bilion daripada ceiling RM9 bilion diper, diperuntukkan projek LCS telah dibayar kepada BNS oleh kerajaan Malaysia. Daripada 6 bilion itu berjumlah atau sejumlah RM745 juta digunakan untuk bailout projek NGPV kata mereka. Muhammad dan Liu juga mendakwa penggunaan dana dengan cara begini merupakan satu jenayah pecah amanah di bawah seksyen 409 kanun keseksaan. RM9128 bilion ini adalah untuk menjayakan projek LCS bukan untuk bailout projek NGPV. Alamak. Ini lagi teruk. Adakah Najib akan menghadapi lagi pertuduhan baru pula melibatkan salah guna kuasa atau pecah amanah di bawah seksyen 409 kanun keseksaan kerana penggunaan dana cara yang sebegini iaitu projek sepatutnya digunakan untuk mem, uh, menyiapkan projek LCS namun digunakan pula untuk membayar atau bailout project NGPV. Kalau itu berlaku menurut Muhammad dan Liu, ini adalah penggunaan dana dengan cara yang tidak salah, uh, cara yang tidak betul dan merupakan satu jenayah pecah amanah di bawah Section 409 Kanun Keseksaan. RM 9.128 bilion itu untuk menjayakan LCS, bukan untuk bailout project NGPV, kata mereka lagi pada asasnya apa yang dilakukan di sini ialah menutup kerugian perjanjian lama yang gagal dengan perjanjian baru kata mereka lagi jika kita ikut logik Najib hutang lapuk NGPV adalah tanggungjawab Perdana Menteri yang keempat maka segala masalah LCS adalah tanggungjawab Perdana Menteri ke-6 kerana segala keputusan berkenaan LCS berlaku semasa Najib menjadi Perdana Menteri 6 dari tahun 2009 hingga tahun 2018 tambah bekas menteri era PH dan bekas timbalannya itu. Ha. Meskipun Najib cuba menuding kegagalan projek NGPV kepada Mahathir, Muhammad dan Liu berkata, Najib juga terlibat secara mendalam dalam projek berkenaan sebagai Menteri Pertahanan pada masa itu. Nah kan, kalau ini berlaku, semuanya berkaitan dengan mereka semua. Waktu Mahathir jadi Perdana Menteri dan waktu projek NGPV itu berlaku, Najib adalah menteri pertahanan pada masa itu. Mereka menegaskan projek kapal Peronda generasi di, baru itu dibuat antara 1998 dan 2010. Manakala Najib menjadi menteri pertahanan dari 1999 hingga tahun 2008 serta dari 1990 hingga 1995. Mereka berkata, isu ini sudah pun bermula sejak tahun 1990 lagi. Apabila tentera laut di Raja Malaysia TLDM mula merancang pemerolehan 27 kapal peronda. Selepas mendapat kelulusan pada prinsipnya daripada kabinet pada tahun 1993, cadangan pembinaan dan pemerolehan kapal peronda telah dimasukkan dalam perjanjian penswastaan Naval Dockyard Sedan Berhad antara Kerajaan Malaysia dan Penang Sip Building dan and Construction Sedan Berhad PSC dengan teratur untuk membentuk sebuah konsertium yang dipanggil PSC and maksudnya Najib selaku Menteri Pertahanan juga setuju untuk mensuastakan limbungan ini kata Muhammad dan Leo kontrak pemerolehan NGPV kemudiannya ditandatangani dengan PSC NDSB pada tahun 1998. Selepas kegagalan projek NGPV, Boston Holdings Berhad mengambil alih PSC NDSB pada tahun 2005 dan menamakan semula syarikat itu sebagai BNS pada tahun berikutnya jawatan kuasa kira-kira negara juga mendapati pada tahun 2005 projek NGPV tidak diurus dengan baik oleh kontraktor dan kementerian pertahanan Selain itu, laporan audit Ketua Audit Negara pada 2006 juga mendapati projek NGPV mempunyai banyak kelemahan kerana kerajaan dan kementerian pertahanan memberi terlalu banyak peluang kepada syarikat yang mempunyai isu keuangan dan pengurusan sehingga berkepentingan kerajaan tidak terpelihara. Muhammad dan Liu mengingatkan bahawa Najib ialah Menteri Pertahanan ketika semua ini berlaku. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT Ahmad Nizam Abdul Rahman berkata, Bostin Nawal Sifia di Berhad BNS terpaksa menggunakan sebahagian daripada dana daripada perolehan kapal tempur pesisir LCS untuk membayar hutang lapuk projek lain. Ini kerana Bostin Holdings dan Berhad yang pemegang saham terbesarnya adalah LTAT terpaksa pada satu ketika mengambil alih PSC Industri Serian Berhad yang dibebani hutang sebuah syarikat yang gagal menunaikan tanggungjawab kontrak RM9 bilion untuk membina enam kapal peronda luar pesisir. Selepas kegagalan projek penswastaan pembinaan kapal-kapal tentera laut yang diberi kepada syarikat PSC, satu ketika dulu, Bosted terpaksa mengambil alih syarikat ini demi menyelamatkan kerugian di seluruh rantaian kewangan dan ekonomi. Pengambil alihan ini termasuk hutang bank yang amat besar yang kini terpaksa ditanggung oleh BH uh, Boosted Holdings dan Boosted Naval Sifian BNS. Maka sebagian dari wang LCS terpaksa digunakan untuk membayar hutang lapuk syarikat PSC ini. Maklumat ini ada dalam laporan PSC Jawatan Kuasa Kira-Kira Negara kata Nazim pada 9 Ogos lalu. PAC mengeluarkan laporan pada 4 Ogos Menyurut masalah yang membawa kepada kegagalan inisiatif perolehan kapal tempur TLDM itu. Sekian dulu ulasan pada malam ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Najib, adakah LCS dirancang untuk bayar hutang projek kapal lain? Sekiranya ini jawabannya iya, maka seperti yang dikatakan oleh um Matsabu dan juga Leo bahawa ini boleh dikatakan sebagai jenayah pecah amanah dan boleh dihadapkan kepada satu pendakwaan kerana ianya telah melanggar seksyen sebuah seksyen iaitu seksyen di bawah seksyen 409 kanun keseksaan RM19.128 bilion ini adalah untuk menjayakan projek LCS bukan untuk boil out projek NGPV kita jumpa lagi Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye